macam ni, Yana dah macam. Okay, bagi beri perhatian jap. Sand rises when I give the word. Alhamdulillah, ikut BDI. Mana pakcik punya tadi? Oh, pakcik dah guna. Okey, lepas tu pakcik nak tengok preparation je. Wah, ada 670 kan? Pasal pasir tu kat air Khalid ni, waktu. Khalid, Khalid. Mana Pak Lebay ni? Di fighter pergi bawah-bawah lagi. Pakcik, dia sini tadi sana. Pakcik nak Tu sebelah barat, sebelah barat. Pakcik nak Sun rises when I give the word. Tapi Aikal pun penat. Kalau korang boleh pujuk Aikal. Aikal, Aikal, nanti aku ikut run buat Aikal. Sun rises when I give the word. Boleh Aikal jaga. Orang-orang begitu. Kenapa dia? Dia tekan skill 2 tu nak apa? Nak naikkan kuasa dia ke? Naikkan HP, HP. Assalamualaikum. Power lah dia punya design. Itu lah. Kali tadi yang main. Kena kali dia teruk. Power lah kali ni. Ya. Macam nak beli je ni. Nak beli tak? Lagi ni. Berapa kan? Cantik orang. Lagi ni betul-betul cantik. Ni cantik dia. Cantik. Lagi betul-betul cantik. Cantik orang. Sun rises when I give the word. Okay, pro player yang bermain ni adalah Ripo. Pakcik suka Ripo ni. Satunya Ripo, saya nampak. Dia ni memang smart. Lepas tu kalau pakcik suka tengok taunting dia, kadang-kadang taunting ni menarik. So apa yang dia ni adalah warrior boot. Blade of Malefic, Oracle, Dominant Eyes and Immortality. So macam akan ambil dia punya ni and replace Flicker. So kita ambil dia punya ni lah. Mana Repo tadi ni? Kita use Repo. Replace Repo punya. Alright, so we use this and jom kita main. Kita tak perlu main klasik ke apa, tak payah. Kita main kat sini je. Custom dia ni. Kesian lah korang. Sebab banyak cok nak main tu. Berkali-kali. Jadi pakcik, cepat-cepat ajak korang main. Pakai ID korang yang sebenar. Mana ID korang sebenar? Saya satu lagi. Lepas tu dia pesan. Ya. Aku tersilap diklaim tadi. AKMICHI, nama saya Pakcik. Pakcik kedekut, dominer. Dah full pakcik? Saya belum dapat. Pakcik nak skin Roger. 1,615,590,110. Pakcik saya 3 kali mengikuti. Weh, cepatnya. 724,917. Okey dah. Alah, saya nak buka. Kenapa? Dia nak lawan. Sebab saya nak rival pakcik lah tu lah. Pakcik tak boleh macam mana nak tanya. Balik. Memang terbalik. Kali ni. Pada lah. Kali tu tak boleh.
Sandwise is when I give the word.